Okey, sekarang ni kalau kita nak tengok orang-orang yang bila kita kata kaki cerita ni yang saya masukkan tadi tu lah yang cerita yang uh, yang yang biasanya terlibat dalam pemalsuan hadis ni dia mesti ada satu ciri-ciri atau personality personality yang common antara semua. Secara general kita boleh kata misalnya mereka ni orang yang kurang mahir dalam disiplin ilmu-ilmu syarak. Jarang kita lihat orang-orang tukang cerita yang terlibat dalam pemalsuan hadis ni mereka orang yang faqih, orang yang mahir dalam hukum hakam, mereka mahir dalam ilmu hadis, mereka mahir misalnya dalam bahasa dan seumpamanya. Benda ni kurang. Sebab itulah para-para penceramah kaki cerita macam ni banyak terlibat dengan hadis-hadis yang palsu, banyak membawa kisah-kisah yang pelik lagi ajaib. Dan itu tak uh, ya kita pun idea hidup kita hidup di zaman ni di zaman yang diperkatakan ini dan benda ni pun dah berlaku dulu lagi mereka ni kebiasaannya mempunyai peminat yang ramai sebab kefasihan dia kepetahan dia bercakap dan uh, antara kita sendiri mungkin fitrah kita suka benda-benda yang ringan kita biasanya jarang suka mendengar benda-benda yang berat kalaulah kita dengar daripada seorang uh, penceramah tersebut banyak menyampaikan hadis nabi qala rasul qala Allah qala sahabi qala fulan yang berkaitan kalam-kalam ulama kita mesti tak suka berat kita rasa pening kepala mungkin sebab kita susah nak faham atau susah nak hadam tapi bila mana mungkin ada penceramah-penceramah yang lebih ringan yang suka bercerita yang mungkin uh, menghiburkan orang itu lebih senang untuk kita terima betul tak sebab ialah kita suka benda-benda tu biasanya kita suka benda yang mudah yang kita boleh faham benda yang tak faham kita tak nak fahamkan tapi kita nak faham apa yang kita dah faham itu ha, uh, ciri-ciri kita lah dengan manusia. Jadi benda ni dah berlaku dan kan, dan bila mana mereka ini popular, jadi susah pula untuk nak ditegur. Susah untuk kita tegur sebab bila mana ditegur, dia orang ada perasaan ego, dia orang ada ramai pengikut peminat. Macam mana pula kalau diterima teguran daripada orang lain? Akan mengececa uh, apa? menjejaskan reputasi dia, kredibiliti dia sebagai seorang ustaz misalnya. Jadi sebab tu kita boleh tengok mereka biasanya akan bila mana ditegur begitu sama ada melenting ataupun ada je dia orang pusing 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 untuk nak cover balik Tam, tak ada intent untuk nak tak ada semangat untuk nak mencari kebenaran di sebalik teguran tersebut benda ni berlaku misalnya dalam kitab tarikh Baghdad yang dikarang oleh Al Khatibul Baghdadi Ahmad bin Al Ali bin Thabit meninggal tahun 463 Hijrah dia ada menceritakan satu kisah yang diriwayatkan daripada Ja'far bin Al-Hajjaj Al-Mawsili yang seorang tokoh yang hidup pada kurun ketiga hijrah jadi Ja'far ja bin Al-Hajjaj al, al mausili dia pernah menukilkan satu kisah pernah datang ke Mausil Mausil adalah satu daerah yang sekarang ni berada di Iraq jadi dikata pernah datang ke Mausil seorang se seorang guru lah seorang penceramah khas tukang cerita yang bernama Muhammad bin Abd As-Samarqandi seorang uh, perawi yang banyak yang yang meninggal sekitar tahun 300 Hijrah dia seorang yang ahli hadis menilai dia sebagai seorang yang pendusta lah kezab yang banyak meriwayatkan hadis-hadis mungkar dan palsu dia pernah datang ke Mausil ke tempat uh, Hajjaj apa Jaafar bin Al-Hajjaj nama sebenarnya Jaafar bin Muhammad bin Al-Hajjaj jadi satu hari dia kata dia banyak uh, Muhammad bin Abd As-Samarqandi dia banyak meriwayatkan hadis-hadis yang mungkar dan palsu jadi uh, Ja'far ja Jaafar ni tadi dia nak ingkar lah, dia nak tegur dia nak tegur Muhammad bin Abd jadi dia pun berpakat dengan beberapa masyayikh ulama di mausil untuk nak pergi ke majlis uh, tadi Muhammad bin Abd al-Samarqandi nak tegurlah bila mana diriwayatkan hadis-hadis yang palsu dia akan tegur. Tapi tiba-tiba masa dia sampai ke majlis Muhammad bin Abd al-Samarqandi dia mendapati hadirin ramai. Katakan katakan jumlah ni atau lebih ramai. Jadi ketika dia sampai dia tersekat dekat jauh mungkin dekat pintu masjid sana. Jadi bila mana dia, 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 tak dapat nak masuk tengah lah Ramai hadiri Dan uh, Muhammad bin Ab Dia memang kaki kelentong lah Dia nampak aja Ja'far ja bin Hajjaj Dia terus Nak cipta satu hadis konon-konon Nak meredakan kemarahan Ja'far uh, ja Sebab dia tak misalnya Dia tahu Ja'far ja tadi datang nak tegur dia Dia pun dengan selambanya dia pun belasah hadis dia kata hadatsana Qutaibah hadatsana Ibn Lahiyah hadatsana Abu Zubair hadatsana Jabir anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal uh, al-Quran kalamullah ghair makhluq dia pun dia, dia membawa satu hadis uh, akidah umat Islam benda bukan hadis pun tapi di hadis tersebut diingatkan Jaafar mesti akan happy sebab ada hadis yang menyokong akidah misalnya. dia misalnya dicipta je dan Jaafar dan uh, rakan-rakan dia begitu geram daripada jauh nak tegur tapi tak dapat nak tegur ui jauh ramai kalau kita masuk ni habis kita kalau kita tegur takut public audience akan marah pukul sebab biasanya dia orang kaki-kaki cerita ni penceramah ni dia ada peminat yang tak masuk kan mereka akan bela dia kita boleh tengoklah dalam Facebook ke misalnya kalau dalam proses nak membela seseorang idola tu macam-macam benda-benda yang tak diingini berlaku dan benda ni happen juga misalnya dalam uh, Amir Syabi Uh, Amir Syabi seorang tabi'in yang meninggal tahun 103 Hijrah ada yang kata 104 Hijrah ada yang kata 107 Hijrah ada yang kata 110 Hijrah dia pun uh, satu hari dia pernah cerita dalam ini di, dinukir oleh Ibn Jauzi dalam kitab Al-Qussas wal Mudzakirin dia kata satu hari Amir Syabi dia dalam kembara dia travel dia pergi ke Syam jadi ketika dia nak pergi ke Syam dia singgah ke satu wilayah Tadmur satu daerah di di Syria sekarang dia pun singgah ke masjid lah untuk nak solat ketika dia sedang solat ada seorang guru yang dia kata aku mendapati di sebelah aku ada seorang guru yang panjang janggut dia tengah mencerita cerita cerita dekat dia punya murid-murid lah dan dia, dia tengah solat sunat tu dia dengar orang tu sampai ke hadis-hadis yang palsu yang tak betul jadi dia geram dia tak khusyuk dengan solat dia dia pun cepat-cepatkan solat dia lepas dia habis solat dia terus uh, tegur kat guru dia kat sebelah tu wahai syekh dia kata bertakwalah ittaqillah bertakwalah kepada Allah janganlah salah menyampaikan hadis janganlah silap menyampaikan hadis sesungguhnya hadis yang benar ialah sekian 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 dan apa respon syekh tersebut yang panjang janggut dia tu marah lah sebab berani Amir Syabi nak tegur dia depan dia punya malu, malu lah kan mana marah kita sendiri mungkin macam tu juga ada perangai ego dan uh, sombong macam tu dia taklah terima, dia kata wahai si jahat dia katakan Amir Syabi, aku hanya nukilkan apa, apa yang aku dengar sahaja siapa engkau nak tegur aku dia kata kan, jadi kemudian dia marah, dia cabut selipar dia, dia pukul Amir Syabi dan murid-murid dia lain sekeliling semua join pukul Amir Syahbi juga. Akhirnya Amir Syahbi berjaya meloloskan diri, akhirnya dia sampai ke uh, Dimash dan jumpa dengan sahabat dia Abdul Malik. Abdul Malik pun ada tanya apa kisah yang paling ajaib pernah kamu jumpa sepanjang travel kamu. Jadi dia pun ceritalah kisah ni tadi dan Abdul Malik pun ketawa terbahak lah Yang yang perawi itu sebut cakap sampai hentak-hentak kaki dia tergelak terbahak-bahak. Jadi kita boleh tengok bahawa apa di kalangan penceramah sebegini dia ada pengaruh dia daripada zaman dulu lagi dan dia ada followers-followers followers yang tegar kan sebab itu dia orang pun tegar juga dia orang tegar tak boleh nak terima teguran dan tak nak insaf tak nak bertaubat balik as-Suyuti rahimahullah seorang tokoh hadis yang meninggal tahun 911 Hijrah dalam kitab Adabul Khawas dia dia ada cerita satu kisah yang berlaku pada zaman dia seorang penceramah cerita dia bawa satu hadis dia nak tafsirkan ayat uh, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maksudnya so Allah nak kata bahawa Allah kata pada Nabi Muhammad kami tidak uh, mengutuskan kamu melainkan rahmat kepada alam. Jadi dia pun dia nak explain ayat tersebut, dia pun dia pun ada dia pun sampaikan satu hadis. Dia pun ada satu hadis yang palsu lah Hadis tersebut kata Nabi SAW ketika ayat ni turun di konon-konon dia bertanya kepada Jibril Ya Jibril Apakah rahmat yang pernah kamu rasa dengan ayat ni dengan, Maksudnya dengan Allah mengutus aku sebagai Nabi Apakah rahmat yang kamu rasa Sebagaimana yang disebut dalam ayat tadi Wama arsal naka illa rahmatallil alamin Jadi Jibril kata ya ada Sebelum aku ni dulu Allah menciptakan ramai lagi Jibril Jadi semua ni nak Jibril, Jibril, Jibril Allah ciptakan Jibril ni Kemudian Allah tanya e siapa aku semua tak tahu nak jawab Allah cayakan dia balik cipta Jibril lain tanya balik semua tak tahu cayakan balik cipta lagi Jibril banyaklah dia kata sehinggalah aku diciptakan kemudian uh, dia kata kat situ Allah tanya pada aku aku ni siapa aku pun cakap nuru kiya Muhammad cahaya wahai Muhammad kemudian Allah pun suka dengan jawapan tu kata tak bahkan katakan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah dan uh, Allah keep je Jibril yang tu itulah yang tinggal uh, ini dikatakan tu lah dan cerita ni sampai kepada Imam Suyuti Imam Suyuti ingkar lah Sebagai seorang ilmu hadis Dia familiar dengan hadis-hadis yang palsu Dan hadis-hadis yang tak palsu Jadi dia dengar dia kata Orang yang sampaikan cerita penceramah tadi tu Kena cek balik hadis tersebut Pergi balik talaki Belajar balik dengan ulama-ulama hadis yang lain Betulkan balik hadis dia Apa yang dia orang kata hadis Ada asal Baru sampaikan Mana-mana hadis yang dia orang kata tak ada asalnya Jangan sampaikan Dan kemudian apa yang Suyuti sebut ni sampai ke penceramah tersebut dia yang berada di majlis dia macam ni ketika tu sangat marah bila dengar Suyuti cakap kat dia macam tu sampai ke dia marah dia terbangun dia duduk balik dia punya marah dia kata orang macam aku ni dia nak nasihat supaya aku pergi betulkan hadis aku dengan para ulama hadis aku ni orang yang paling alim dengan hadis di muka bumi ni so kita boleh tengok betapa orang panggil istilah ketegaknya para penceramah sebegini yang dikeji inilah sebab itulah Ibn Jauzi sendiri pun kalau kita baca kisah dia banyak ketika zaman dia dia dicerca, dikecam di macam-macam lagi disebabkan kesungguhan dia nak nak menjaga hadis Nabi dia ditegur uh, penceramah sekian ditegur penceramah sekian hadis dia tak betul hadis tak, tak, betul dia pun banyak dicerca pada zaman dia dan ada satu kisah disebutkan oleh uh, Ibn Hibban yang mengarang kitab Sahih Ibn Hibban al thiqah dan lain-lain meninggal tahun 354 Hijrah disebut dalam kitab dia Muqaddimah al-Majruhin ada satu kisah yang disandang pada Imam Ahmad dan Yahya bin Ma'in walaupun ada yang mengkritik sanad dia kisah inilah jadi Imam Ahmad satu hari dia datang dengan Ibn Ma'in di satu masjid di Baghdad di solat Ibn Ma'in solat dan ketika dia solat didengar seorang penceramah dia cerita lah, penceramah ni dia nak galakkan orang buat baik dia dia pun bawa hadis-hadis yang menggalakkan orang buat baik. Cuma kadang-kadang hadis tersebut palsu. Jadi dia terdengar masa dia solat ada hadis uh, penceramah ni sampai ke hadis tentang fadilat berzikir la ilaha illallah. Jadi dia kata man la ilaha illallah siapa yang zikir la ilaha illallah akan Allah akan menciptakan pada setiap kalimah burung. Maksudnya la ilaha illa Allah ada empat. Jadi Allah cipta empat burung dan setiap burung Allah akan ciptakan tujuh puluh ribu lidah dan setiap lidah daripada, daripada setiap burung kurang Allah akan ciptakan 70 ribu paruh daripada setiap paruh Allah akan ciptakan 70 ribu lidah daripada, tujuh, daripada setiap lidah akan uh, diminta ampun buat orang yang berzikir itu sebut dengan 70 ribu bahasa jadi minum main tak tahan sampai betul ini berani dia menipu dia pun cepat-cepat solat dia pun panggil uh, penceramah tu lah penceramah pun datang ke Ibn Ma'in Ibn Ma'in tanya daripada mana kamu dengar hadis ni penceramah pun sebut aku dengar hadis ni daripada Yahya Ibn Ma'in dan Ahmad bin Hanbal Yahya bin Ma'in pun kata oi aku Yahya bin Ma'in dan ini Ahmad bin Hanbal aku tak pernah dengar pun tentang hadis ni melainkan now illa sa'ah sekarang yang aku dengar bayangkan seorang macam begitu ego dan sombong, jahil dijawab aku sebelum ni aku ada dengar bahawa Yahya bin Ma'in ahmak sebelum ni aku memang ada dengar-dengar Yahya bin Ma'in ni sebenarnya bodoh dan sekarang baru aku tahu memang betul dia bodoh adakah kamu ingat Yahya bin Ma'in ni seorang Dekat dunia ni? aku riwayat daripada 17 orang yang bernama Yahya bin Ma'in dan 17 orang yang bernama Ahmad bin Hanbal subhanallah ni satu keajaiban lah betapa mereka ketegak ni menceramah dalam membela kebatilan mereka kan sebab dan itu itu yang tak nak mengaku silap.